Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. E-sport ni saya tengok makin menjadi-jadi. Setiap minggu mesti ada event punya, sama ada tournament ke atau ada gathering. Dan saya perhatikan bila saya join tournament, bukan saya yang main lah, tapi saya pergi tempat orang main game ni, saya perhatikan geng-geng yang main game ni, dia tak suka pakai peripheral yang organizer sediakan. Dia tak suka pakai keyboard, mouse, mousepad, headset yang organizer susah payah cari tu. Dorang ni lebih suka pakai yang sendiri punya. Yalah, mungkin dah selesa dengan dia punya keyboard, dia punya mouse, dan benda tu lah yang menyebabkan mereka boleh perform, jadi power kan. Dan gejala ni bukan saya seorang je yang nampak, Sades pun nampak. That's why Sades perkenalkan ni. Sades perkenalkan Sades Assault Professional Gaming Backpack. Backpack khas untuk golongan-golongan yang pergi tournament, join tournament, tapi suka pakai keyboard, pakai mouse, pakai headset, pakai mousepad sendiri. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube MONALIZA. Dalam video kali ini saya akan review Sades Assault Professional Gaming Backpack. Jom. First kali, dari segi saiz untuk gaming backpack ni, saiz dia bagi saya tak adalah besar sangat, cukup dengan satu saiz mechanical gaming keyboard yang 104 keys tu, yang ada numpad tu kan. Dan dia punya ketebalan pun tak adalah tebal sangat. Poket dekat backpack ni ada satu di bahagian hadapan dan satu lagi di bahagian utama lah. Dan dari segi design pula, dari jauh lagi kita boleh nampak logo serigala Sades yang berwarna putih ni. Dan semua zip yang ada dekat Sades ni, dorang letak nama Sades 1, 2, 3. Ada 3 zip semuanya. Apa yang menarik dekat Sades Assault Professional Gaming Backpack ni, kalau kita perhatikan elok-elok dekat dia punya zip ni, kita tak akan nampak besi-besi yang mencantumkan zip-zip tu macam kebanyakan backpack biasa. Dan benda ni lah yang menyumbang ke arah water repellent. Backpack ni dia kalis air, so air dari luar dia tak akan masuk dalam, tak akan rosakkan kita punya mechanical keyboard, mouse, headset dan juga mousepad. Dan sebab tu jugalah saya bawa botol air ni. So, kita nak tengok sama ada betul-betul ke backpack ni kalis air. Saya tak adalah nak tuang semua air ke atas backpack ni, nanti bilik saya basah, bini saya marah. Saya bukan takut bini, tapi bini saja yang tak takut saya. Alright. Yo. So, mampus, semua dah tumpah. Okey, kita tengok sama ada dekat dalam ni kalis air ke tak. Tak basah. Dalam pun tak basah. Dan sebenarnya saya dah dapat backpack ni lebih dari 1 bulan dah. Saya dah cuba main, saya dah masukkan semua benda ke dalam backpack ni untuk saya buat review kali ni. Untuk review kali ni saya dah lengkapkan dalam backpack ni dengan semua peripheral yang saya selalu guna. Apa yang membezakan Sades Assault Professional Gaming Backpack dengan gaming backpack yang lain ialah kita boleh tarik keluar dia punya base. Kalau kita tengok dekat dalam ni, kita akan dapat satu pemegang macam ni. Tarik saja keluar. So macam ni, dalam ni tak ada apa, memang tak ada apa. So ini base yang saya maksudkan tadi lah. So dekat base ni kita boleh letak kita punya keyboard di bahagian dalam. Lepas tu kita boleh sangkut headset dekat sini. Lepas tu mousepad kita letak dekat sini. Dan last kali kita letak kita punya mouse dekat sini. So lengkap lah. Untuk satu backpack kita boleh muatkan semua peripheral gaming kita bro. Kita boleh show off sungguh-sungguh lah ni. Kita boleh show off apa mechanical keyboard yang kita pakai, apa headset kita pakai, apa mousepad dan apa mouse yang kita pakai. Okay, dan kalau kita ada smartphone, kita ada beg duit, kita nak letak dalam beg ni pun tak ada masalah. Kita boleh guna poket di bahagian hadapan ni. Poket di bahagian hadapan ni yang dekat logo Sades serigala ni, sekali tengok macam tak ada space tapi bila kita buka, kalau kita boleh tengok ruangan yang warna sedikit lain daripada warna hitam tu, ni lah ruangan yang ada dekat depan ni. Kita boleh letak beg duit, kita boleh letak smartphone tanpa ada sebarang masalah. Macam ni lah. Dan backpack ni sebenarnya jenis silang. Kita boleh letak sama ada kita nak letak tali ni ke arah kiri ataupun tali ni ke arah kanan, atas kita punya kesukaan lah. Dan di atas handler ni ada tulis growing together with gamers. Dan kalau kita tengok ada 3 cushion, 1, 2, 3 untuk kurangkan sikit lah kepenatan kita bawa mechanical keyboard ke mana-mana kan. Okay, harga untuk Sades Assault Professional Gaming Backpack ni ialah RM239. Macam biasa saya sediakan link kalau anda nak beli dalam ruangan description
description box below. Pastikan anda masukkan kod MONALIZA untuk dapatkan diskaun sebanyak 20%. Terima kasih kepada Sadis Malaysia sebab sponsor saya untuk buat video ni. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk follow saya di Instagram dan jangan lupa untuk subscribe channel YouTube MONALIZA. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa sahaja, tak kisahlah berkait dengan beg ni ataupun tidak, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh, jumpa lagi.